Okay. Perlahan. Oh, goal. Tak apa, tak payah aku tip. Tak payah aku tip. Ambil yang lain. Anas. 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 Cepat. Anas. Cepat. Anas. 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 Sikit lagi, Anas. Wah. Kenapa dia pucing-pucing? Okey, tak apa. Lagi. Cuba lagi buat betul-betul. Wah. Wah. Sikit masuk. Satu kali wah. Lagi sikit je. Satu. Alah. Alah, jalan laju sangat. Okey, last, last. Ah, lari, lari sini. Lari dekat dinding. Lari sini, Anas. Sini, sini, sini. Lari sini. Lari, lari, lari. Okey. Lari sana balik. Lari dekat kayu balik. Okey.